Baik ya, kita mulakan hari ini surah As-Sajadah. As-Sajadah mulai daripada ayat 10. Okey, kita teruskan ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu, dan telah berkata mereka. Aiza, adakah apabila Dolalna, telah sesat kami, fil ardi, di bumi, Inna, adakah bahawasanya kami, tapi sungguh dalam, khalqin, ciptaan, jadid, yang baru. Balhum, bahkan mereka, biliqa'i, dengan pertemuan, Rabbihim, Tuhan mereka, kafirun, orang-orang yang kafir. Kul, sambung ya, ayat 11. Kul, katakanlah oleh engkau, ya tawaffa, ia wafatkan akan kamu, malakul maut, oleh malaikat maut. Allazi, yang wukila, telah diserahkan ia, bikum, terhadap kamu. Summa, kemudian, ila rabbikum, kepada Tuhan kamu, turja'un, kamu dikembalikan. Yang baru masuk, saya maklumkan ayat sekarang ni, ayat 12, surah As-Sajadah. Ayat 12. Walau, dan jikalau, tara, engkau lihat, is, di waktu, al-mujrimun, orang-orang yang berdosa, nakisu, orang-orang yang menundukkan, ru'usihim, kepala-kepala mereka, inda, di sisi, Rabbihim, Tuhan mereka.
Rabbana, wahai Tuhan kami. Absorna, telah melihat kami. Wasami'na, dan telah mendengar kami. Farji'na, maka kembalikanlah oleh Engkau akan kami. Maka kembalikanlah oleh Engkau akan kami. Na'mal, kami beramal. Soliha, amal yang soleh. Inna, sesungguhnya kami. Muqinun, orang-orang yang yakin. Ayat 13. Walau dan jikalau syi'na, telah kami kendaki, la'ataina, nescaya telah kami datangkan. La'ataina, nescaya telah kami datangkan. Kulla nafsin, akan tiap-tiap diri. Hudaha, petunjuknya. Walakin, dan tetapi, hakko, telah patut ia. Al-qawlu, oleh perkataan. Minni, daripadaku. La'amla'anna, sungguh aku mesti penuhkan. Sungguh aku mesti penuhkan. Jahannam, neraka Jahannam. Minal jin, daripada jin. Wannas, dan manusia. Ajma'in, semuanya. Ayat 14. Fazuku, maka rasakanlah olehmu. Maka rasakanlah olehmu. Bima, dengan apa yang. Nasitum, telah lupa kamu. Telah lupa kamu. Liqa'a, pertemuan. Yaumikum, hari kamu. Haza, ini. Inna, sesungguhnya kami.
Nasinakum, telah lupa kami, telah melupakan kami, telah melupakan kami akan kamu. Nasinakum, telah melupakan kami akan kamu. Wazuku, dan rasakanlah olehmu. Al-azaba, akan azab. Al-khuldi, yang kekal. Bima, dengan sebab apa yang. Dengan sebab apa yang. Kuntum, adalah kamu. Ta'malun, kamu kerjakan. Ayat 15. Innama, sesungguhnya tidak lain. Yu'minu, ia beriman. Biayatina, dengan ayat-ayat kami. Allazina, ialah orang-orang yang. Iza, apabila. Zukiru, telah diperingatkan mereka. Telah diperingatkan mereka. Biha, dengannya. Telah horru, telah tertiarap mereka. Telah tertiarap mereka. Sujadan, sujud. Wasabbahu, dan telah bertasbih mereka. Bihamdi, dengan memuji. Rabbika, Tuhan engkau. Rabbihim, Tuhan mereka. Wahum, walhal mereka. La yastakbirun, tidak mereka sombong. Baik, saya mas mula ya, daripada mulai ayat 10 tadi ya. Ayat 10. Ayat 10 ini ada kaitan dengan ayat sebelumnya, yang mana Allah Ta'ala ia telah menjadikan manusia sebaik-baik ciptaan. Dan dia mulakan manusia dicipta asal-usulnya daripada tanah. Kemudian keturunannya ialah daripada saripati tanah, yang daripada saripati air yang lemah. Kemudian Allah telah menyempurnakan dan telah meniupkan roh, dan telah menjadikan manusia itu ada pendengaran, penglihatan dan hati. Tapi sedikit sekali yang mana mereka bersyukur kepada Allah.
Dan bila mereka sudah besar, dah kuat dan merasa dirinya kuat, gagah, ubun-ubunnya dah keras, pada masa itu mereka boleh menyangkal utusan-utusan Allah. Dengan mereka berkata pada ayat 10 ini, waqalu, dan telah berkata mereka, aiza dalalna fil ardi, adakah apabila telah sesat kami di bumi. Ya. Jadi boleh diletakkan makna sesat ini dengan braket hilang, atau dalam bahasa Arab disebut sebagai ghaib. Ya. Dalam bahasa Arab. Jadi perkataan sesat ini tidak berapa faham kita nanti. Jadi walaupun asal mana memang sesat, tapi mungkin kita tak boleh memahami apa maksud sesat di sini. Jadi yang dimasukkan ialah gaib. Gaib ni maknanya gaib di bumi ni dah jadi tanah. Itu maksudnya. Dah jadi tanah, dah gaib. Dia mengatakan apabila kita dah hancur lebur jadi tanah di bumi ni, inna la fi khalqin jadid, adakah bahawasanya kami sungguh dalam ciptaan yang baru. Kita dah hancur lebur, dah tak ada lagi, dah jadi tanah dah. Adakah kita akan diciptakan balik, dihidupkan balik dengan kehidupan yang baru? Ini soalan mereka. Balhum biliqa'i rabbihim kafirun. Bahkan mereka dengan pertemuan Tuhan mereka orang-orang yang kafir. Kafir ni memang tak percaya. Jadi maksudnya balhum kafiruna, bahkan mereka orang-orang yang kafir, iaitu tak percaya biliqa'i rabbihim, dengan pertemuan Tuhan mereka. Itu maksudnya. Jadi mereka tak percaya dengan pertemuan Allah atau pertemuan Tuhan mereka. Inilah manusia. Bila dah kuat, gagah, dah keras ubun-ubunnya, jadi penentang yang terang dan tak percaya adanya hari kebangkitan. Kul, katakanlah oleh engkau, ayat yang ke-11, Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, ya tawaffakum malakul maut. Ia wafatkan akan kamu oleh malaikat maut, malaikat yang cabut nyawa. Itulah dikata malakul maut. Bila Israel datang memanggil. Jadi bila Israel datang menjemput untuk mengambil nyawa. Sebab pahaman manusia ini bila dah dicabut nyawanya, mati, dia rasa bahawa kematian itu kematian terus, kematian abadi. Dah tak bangkit-bangkit lagi. Dia lupa. Yang keluar tu apa? Yang keluar tu roh. Yang tinggal apa? Jasad. Jadi, roh tu mati ke? Roh tu mati ke? Roh tu tak mati. Roh tu hanya nak menunggu satu ketika nanti, akan dibangkitkan bersama jasad yang baru. Ini yang maksud manusia. Ramai tidak sampai kepada ilmu itu. Sebab itu Rasul datang memberitahu. Bila nyawa itu dicabut, siapa yang cabut? Malakul maut. Dia cabut. Allazi wukila bikum, yang telah diserahkan terhadap kamu. Diserahkan di mana? Diwakilkan terhadap kamu. Jadi malakatul maut ni Allah sudah wakilkan dia untuk mencabut nyawa anak Adam ini. Summa ila rabbikum turja'un, kemudian kepada Tuhan kamu dikembalikan. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ni kepunyaan Allah dan bakal kembali juga kepadanya. Balik kepada Tuhan kamu dikembalikan. Nanti akan kembali hidup semula dan akan dibalas amal-amal kamu. Seumpama kita tidur, jasad kita terbujur, dan tidak tahu apa pun jasad ni.
Ya, kalau orang mengapa-apakan kita, kita tidak sedar. Sebab jasad sudah terbujur. Tapi kenapa roh kita tak tidur? Roh kita melayang ke sana kemari. Bermimpi jumpa itu, bermimpi jumpa ini. Ya, dan berbagai-bagai, terkadang mimpi itu indah. Ya, kalau boleh nak sambung lagi, tidur. Ya, kadang mimpi itu mengerikan. Rasanya dah tak nak baring lagi. Ya, tidur tu mengerikan. Jadi, ya, jasad yang terbujur, tapi ya roh melayang merata. Jadi nak menunjukkan bahawa itulah kematian kalau nak tahu. Diperumpamakan, ya, kita tidur, ya, sedangkan roh tu hidup. Jadi, ya, orang fikir kalau dah mati habis perkara. Tak ada apa-apa. Tak. Ya. Sama dengan kita ketika kita tidur, jasad kita mati, tapi roh, ya, beredar ke sana kemari. Ya. Melayang sana kemari. Baik. Walau taruh, sambung ya ayat yang ke-12. Walau taruh. Dan jikalau engkau lihat, engkau ni balik kepada Nabi lah maknanya, sebab khitab dhamir ni hanya seorang. Engkau ni maknanya kepada Nabi. Wahai Muhammad, dan jikalau engkau lihat izil mujrimuna, di waktu orang-orang yang berdosa, nakisu, orang-orang yang menundukkan ru'usihim, kepala-kepala mereka, inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Besok di mahkamah Allah Ta'ala, iaitu di mahsyar, orang-orang yang berdosa ni tak berani nak mendongakkan kepala. Kerana apa? Begitu sedih, begitu menyesal, ya, ketika, ya, apa yang dia sudah lakukan dalam kehidupan dunia. Apa lagi yang dia tidak percaya pula dengan adanya hari kebangkitan. Ya, yang dia tak percaya sekarang mereka sudah berada, ya, di masa yang mereka tak percaya, iaitu di hadapan Allah. Pada masa itu, engkau akan lihat ya Muhammad, orang-orang yang berdosa semuanya menundukkan kepala mereka di sisi Tuhan mereka kerana begitu rasa bersalah. Apa dia kata? Rabbana, wahai Tuhan kami, absorna, telah melihat kami, wa sami'na, dan telah mendengar kami, farji'na, maka kembalikanlah oleh engkau akan kami, na'mal solihah, kami beramal amal yang soleh, inna muqinun, sesungguhnya kami orang-orang yang yakin. Nampak? Besok pada hari kiamat, ya, di mahsyar besok, orang-orang yang tak percaya hari kemudian, yang mana mereka membuat kerosakan, ya, di muka bumi ini, ya, besok mereka akan berkata, wahai Tuhan kami telah melihat kami. Wahai Tuhan kami dah lihat. Apa yang kami dulu engkari, iaitu hari kebangkitan, ya, kami dah lihat sekarang. Wasami'nah, dan telah mendengar kami. Maknanya benarlah apa yang dikatakan oleh Rasul itu. Sedangkan kami dulu dustakan Rasul itu. Ya, farji'na na'mal solihah, maka kembalikanlah oleh engkau akan kami. Faham kan ya? Maka kembalikanlah oleh engkau akan kami ke dunia. Maksudnya situ. Ya, tadi sebut dunia, tapi kena faham ayat. Ya, maka kembalikanlah oleh engkau akan kami ke dunia. Na'mal solihah, kami beramal amal yang soleh. Mana? Ya, dia minta supaya dapat dikembalikan semula ke dunia untuk dia beramal soleh. Inna muqinun, sesungguhnya kami orang-orang yang yakin. Sekarang kami dah benar-benar yakin, kami dah percaya. Ya, kembalikanlah kami untuk beramal soleh. Ini penyesalan mereka. Mereka minta kepada Tuhan. Dulu dia tak percaya. Ya, pada hari kiamat nanti, orang-orang yang tak percaya ni terbeliak mata mereka bila melihat, ya, kejadian itu. Walau syi'na, dan jikalau telah kami kendaki,
la ataina, nescaya telah kami datangkan kula nafsin, akan tiap-tiap diri hudaha petunjuknya. Ya. Petunjuk ni mana hidayah. Mana kalau Allah mahu, semua jiwa, semua diri akan mendapat hidayah Allah Ta'ala. Ya. Kalau Allah mahu. Semua beriman, semua taat, semua ahli syurga, tak ada yang jahat. Kalau Allah mahu. Ya, Allah berbuat demikian. Nah, ini katakan lau syi'na. Kalau kami kendaki. Walakin, dan tetapi kata Allah, haqqal qaulu minni. Telah patut ia perkataan daripadaku. La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain. Sungguh aku mesti penuhkan neraka jahanam daripada jin dan manusia semuanya. Inilah balasan kepada mereka yang tidak mau mengikuti jalan Rasulnya. Allah telah utuskan Rasul-Rasul untuk memberitahukan hal akhirat. Tapi mereka mengingkari, mereka mendustakan. Allah sudah tetapkan perkataannya atau firmannya, yang mana mereka semua ni akan memenuhi neraka jahanam, terdiri daripada manusia dan jin, kesemuanya. Inilah keputusan Allah Ta'ala. Sebab itu Allah jadikan manusia ini ada akal. Akal ini boleh memilih. Contohnya, kalau api itu panas, kalau air itu sejuk, bukankah ia sudah dapat memilih? Kalau aku cocokkan jariku pada api, terbakar jariku. Tapi kalau aku cocokkan jariku pada air, selamat jariku. Di situ namanya akal yang sudah boleh mempertimbangkan. Sebab itu Allah Ta'ala datangkan Rasul supaya akal ni dapat memikirkan dan menimbangkan. Adakah Rasul itu gila? Rasul itu pembohong, dusta? Perhatikanlah. Sebab itu akal boleh menimbang. Tapi mereka, Rasul datang membawa cahaya. Tapi mereka tak nak cahaya, mereka nak dalam kegelapan. Kegelapan tu diibaratkan kekufuran, syirik. Jadi mereka nak pilih itu juga. Itu yang Allah katakan, aku mesti penuhkan neraka jahanam daripada jin dan manusia semuanya. Ayat selanjutnya, ayat 24. Fazuku, maka rasakanlah olehmu bima nasitum, dengan apa yang telah lupa kamu liko ayaumikum haza, pertemuan hari kamu ini. Rasakanlah sekarang, kata Allah Ta'ala. Apa yang kamu sudah lupakan hari kamu ini. Mana hari kamu ini, mana hari kebangkitan yang mereka dulu di dunia mereka lupa. Mereka lupakan. Inna nasinakum, sesungguhnya kami telah melupakan kami akan kamu. Jadi Allah pun melupakanlah mereka dalam neraka jahanam. Bila dilupakan oleh Allah Ta'ala, artinya dia akan kekal dalam neraka tanpa ada sesuatu daripada Allah Ta'ala. Macam mana dia melupakan hari akhirat, macam itulah besok di neraka Allah melupakan mereka. Wazuku azabal khuldi, dan rasakanlah olehmu akan azab yang kekal. Bima kuntum ta'malun, dengan sebab apa yang adalah kamu kerjakan. Yang kamu kerjakan di dunia ialah kekufuran. Yang kamu kerjakan di dunia ialah dusta. Tetap kebenaran yang disampaikan oleh Rasul semuanya dusta. Sampai Quran pun dikatakan dongengan orang-orang dahulu kala. Lakukanlah apa yang kamu nak lakukan. Tapi di akhirat nanti, kamu akan kekal dalam azab Allah. Innama, sesungguhnya tidak lain, yu'minu, ia beriman bi ayatina, dengan ayat-ayat kami, allazina, ialah orang-orang yang
Iza zukiru biha, apabila telah diperingatkan mereka dengannya tu balik pada ayat ya. Apabila telah diperingatkan mereka dengannya dengan ayat-ayat itu, horru, telah tertiarap mereka atau telah tersungkur mereka sujadan sujud, wasabbahu, dan telah bertasbih mereka bihamdi rabbihim, dengan memuji Tuhan mereka, wahum la yastakbirun, walhal mereka tidak mereka sombong ya. Jadi ya, yang dikatakan orang yang beriman dengan ayat Allah, bila dibacakan ayat Allah, ya mereka tunduk, sujud, ya, bertasbih dengan memuji Tuhan mereka, dan mereka tidak sombong ya. Ini adalah tanda orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat Allah. Sebab itu kita kena fahami ya, ada tanda masjid kat situ ya, tanda macam kubah ya, masjid. Itu nak menunjukkan bahawa ayat ni ayat sujud ya. Kalau kita tadarus sorang-sorang ya, dan sampai ayat yang macam ni ya, kita alihkan kita punya rehal tu, kita sujud ya. Itu namanya sujud, dikatakan sebagai sujud tilawah. Sujud tilawah ni ya, kita baca, tilawah tu mana baca ya. Itu namanya sujud tilawah ya, kita baca. Dan kalau kita baca ayat ni dalam solat, namanya ayat sajadah ya. Apa ayat sajadah pula? Sujud sajadah namanya ya. Dan apa bezanya ayat ya sujud sajadah dengan sujud tilawah? Beza ayat sujud sajadah, kita dalam solat ada wudu. Sebab kita dalam solat, bila sampai ayat ni terus sujud, tak ada rukuk ya. Terus sujud. Kalau orang dah biasa solat di masjid pagi Jumaat, tapi tak semua. Saya perhatikan tak semua masjid ya, atau surau dia buat tetap pada pagi Jumaat subuh dia buat sujud sajadah, tak semua ya. Ada juga surau-surau atau masjid yang tak buat ya, sebab ni bukanlah wajib ya. Tapi ya, Rasul ada lakukan ya pada pagi Jumaat. Jadi ya, bila imam baca sampai ya la yastakbirun, imam pun terus sujud, tak ada rukuk ya. Kemudian bangun balik, sambung ayat tatajafa contohnya. Baca tatajafa tu sama ada habis ke tak habis, kemudian baru rukuk, baru dapat rakaat. Ini bagi orang yang ya dia pernah ikutilah ya, pernah ikuti kalau dia sujud solat di masjid ya, pernah ikuti, mana dia fahamlah ya. Ada satu kisah juga pasal sujud sajadah ni ya. Ada satu kisah. Orang ni daripada Tampin, dia kerja di Seremban. Jadi pagi itu dia singgah di satu ya surau. Dia satu surau. Kemudian tumpanglah solat subuh kat situ berjemaah. Tiba-tiba imam ni buat sujud sajadah ya. Kemudian ya, dia pun sampai ke office dia. Dia cerita dengan kawan-kawan, saya agaknya ya tadi solat subuh tumpang kat surau tu. Saya ingat surau tu surau ajaran sesat lah agaknya. Dia kata surau ajaran sesat. Ya. Kata dia tak ada pula rukuk, terus dia sujud kan. Jadi rupanya ya, si pengadu ni memang langsung tak tahu hal sujud sajadah ni ya. Jadi dia rasa solat subuh dia pelik. Solat subuh pelik, tak ada pula rukuk, terus sujud. Jadi dia rasa macam dia sudah tersalah masuk surau. Macam tu. Jadi kita kena ingat, jangan bodoh sangat. Jangan sampai jadi orang macam tu pula. Ya. Terlampau bodoh sangat, tak tahu mengenai tentang sujud sajadah ni. Ya. Nanti hingga kat masjid pula buat sujud sajadah, kita pun dah pelik dah. Apa pula sembahyang macam ni, kata dia. Ya. Jadi kita kena tahulah. Ya.
Jadi sujud sajadah ni adalah sujud kita ketika membaca ayat dalam solat. Ayat berkaitan sajadah, kita terus sujud. Itu ada wuduk. Tapi kalau kita saja-saja baca sampai ayat ni, bukan solat. Itu tak perlu wuduk pun tak apa. Ya, tak perlu wuduk terus kita sujud. Kadang orang yang hafiz-hafiz ni dia hafal-hafal, ya, sampai ayat tu dia pun terus sujud. Ya. Jadi tak perlu kepada wuduk. Ya, sujud tilawah ni tak perlu kepada wuduk. Tapi kalau sujud sajadah, itu memang ada wuduk lah. Kalau tak, macam mana nak sah solat dia? Ya? Tak ada wuduk. Jadi kita nak tahu. Dan perlu diingat lagi bahawa, ya, yang dikatakan tunduk, sujud, tasbih, ya, maknanya ia bukan hanya sebagai perbuatan. Tapi kalau kita dengar ayat-ayat Allah ini, kita merasa keagungan ayat Allah, kebesaran ayat Allah. Itu dah nak menunjukkan yang kita ini tunduk. Walaupun tidak menunjukkan perbuatan kita sujud. Tapi, ya, bila kita dengar ayat-ayat Allah, kita rasa kebesarannya, ya, keagungannya. Itu dah menunjukkan yang kita ni termasuk hurru. Ya, orang-orang yang tunduk atau, ya, tertiarap bila dengar. Ya. Sujud artinya dia solat. Ya, tasbih artinya dia mensucikan Allah. Ya, dia mensucikan Allah. Tahu mensucikan. Mensucikan Allah ni makna kita tidak sekutukan Allah. Allah Maha Suci, dia tak ada sekutu. Itu makna suci, ya. Lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak diberanakkan. Allahu ahad, Allah esa. Itu maknanya kita mensucikan Allah. Memuji Tuhan mereka, maknanya kita mensyukuri. Mensyukuri nikmat Allah. Itu makna memuji Tuhan mereka. Tapi dalam sujud kita boleh baca, ya, dalam sujud boleh kita baca sajadah wa ciyalil lazi khalaqahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihauli wa quwwati. Kalau kita hafal yang tu, bolehlah baca tu. Kalau tak hafal, kita baca yang dalam sujud pun tak apa kalau nak sujud. Ya, yang kita sujud dalam solat selalu apa? Subhana rabbiyal a'la contohnya. Ya, kita baca tu pun tak apa. Ya. Bacalah 3 kali ataupun 5 kali, ya. Ataupun 10 kali. Ya, baca. Ya, kemudian bangun balik. Ya, bangun balik, teruskan rakaat ataupun dalam sujud tilawah, kalau kita sujud, ya, kita baca kalimah tu pun tak apa. Macam kalimah dalam solat, kalau tak baca, kalau tak hafal lah yang panjang sajadah wa tiyalil lazi, itu bacalah subhana rabbiyal a'la, tu pun dah memadai, ya. Macam tu caranya, ya. Dan biasa surah ini adalah surah yang dibaca ketika imam-imam, ya, solat subuh pada pagi Jumaat, dia baca surah ini. Tapi kadang ada juga kalau sampai habis ni panjang, maknanya kalau dia baca teruskan tadi, dah sujud bangun, sambung tata japa sampailah habis surah ini, memang panjanglah. Lepas rakaat kedua pula disambung surah Muzammil contohnya, ya, atau surah Ad-Dahri, hal ataka 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura. Dia sambung dengan surah tu. Jadi ia panjang sangat. Tapi kalau nak pendekkan boleh. Ya, pendekkan kita kena tahu maknalah. Maknanya kita berhenti sujud tadi ayat 15, kita sujud, kemudian kita baca tata japa. Tata japa ni sampai ayat 22. Ayat 22, ya. Ayat 22 kita sambung, lepas tu kita rokok, sujud, bangun baca Fatihah lagi, dah baca Fatihah sambunglah walaqad ataina ayat 23. Ya, walaqad ataina baca sampai habis, ya. Kemudian, ya, kita rokok, sujud, jadilah 2 rakaat, Jadi taklah panjang sangat, makmum taklah, ya, meronta-ronta. Ya, kalau makmum yang nak pergi kerja ni dah lewat ni, tumpang kat situ, panjang pula bawa ayat, alah, merabanlah jadinya. Ya, dia pun meronta-ronta dan nak cabut je, ya, masa dah, ya, bagi dia, ya, dah tak dapat nak dikatalah pasal dia nak cepat, ya. Jadi boleh baca sampai yang saya tunjuk tadilah.
Tapi syaratnya kita faham makna. Kalau sampai makna tu mana sampai berhenti sampai ayat apa tadi? 22. Kemudian rakaat keduanya kita bacalah ayat 23 sampai habis. Macam tu ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Untuk sambungan dia saya bagi tahu tadi sampai ayat ya. Sujud 15. Sambung sampai ayat 22 ya. 22. 22. Sambung sampai ayat 22. Okey, kita sambung dengan pelajaran yang kedua, iaitu sorof. Kita buat semakan pada pelajaran sorof.